Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Afendi Raja Muhammad Nor memberitahu pihaknya bersedia menghantar pasukannya menyertai misi bantuan kemanusiaan Rohingya ke Bangladesh. Keputusan dibuat hasil tinjauan wakil ATM ke Dhaka pada 11 September lalu selain sudah mengadakan perbincangan lanjut dengan kerajaan Bangladesh. Selepas tim tersebut pergi, kita telah datang kepada satu keputusan untuk menghantarkan satu tim membantu daripada segi perubatan. Yang mungkin akan melibatkan agensi NGO dan OGAs, other government agencies yang lain. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran latihan Suman Protector 2017 di Pusat Olah Perang Tentera Darat, Campsite Surajuddin Gemas, Negeri Sembilan.